Bismillahirrahmanirrahim Tempat kita berada sekarang dipanggil sebagai Mabasid Al-Manakhoh Atau senang ceritanya tempat pasar yang dibuat oleh baginda Nabi SAW Pada zaman Rasulullah berada di Madinah Untuk bagi tujuan meningkatkan ekonomi orang Madinah Ataupun orang Muslim secara khususnya Sebab pada saat Rasulullah sampai di kota Madinah Perekonomian kota Madinah ini dikuasai sepenuhnya oleh kaum Yahudi Ya, dulu kaum Yahudi menempati tempat Madinah ni dan kebanyakan uh, bidang ekonomi, bidang pembuatan semuanya dikuasai oleh orang-orang Yahudi dan orang Madinah ini ditindas. Uh, ditindas oleh orang Yahudi dengan harga yang mahal dan sebagainya. Maka Rasulullah nak kembalikan kuasa ekonomi kepada orang Islam. Caranya adalah dengan melaksanakan ataupun membuka suatu pasar tempat orang Islam boleh berjual beli dan Rasulullah menyeru pula orang Islam untuk support business orang Islam. Jadi apa buy Muslim first ni Rasulullah dah buat dulu dah sebelum kita buat. Ya, ha. cuma Rasulullah pesan pada kita, ya, orang Islam belilah barang dengan orang Islam, peniaga Islam, berniagalah dengan orang Islam dengan cara yang betul. Ya, dengan harga yang baik, dengan muamalat yang baik. Ya, dan inilah tempat yang mana satu riwayat mengatakan Ahsan ini Bila Nabi SAW sebagai tempat uh, perniagaan Ataupun tempat jual beli orang Muslim pada zaman tersebut Bagi menyaingi pasar orang Yahudi yang berada di bahagian belakang Masjid Dah hujung sana tu uh, orang Yahudi zaman-zaman dululah sekarang ni dah penuh dengan hotel ya dan apa nama kerajaan Saudi pernah jadikan pasar sehinggalah tahun 2018 tak silap saya sebelum tempat ini ditutup untuk proses uh, renovasi dataran yang kita nampak pada hari ini okey tempat ini dulu dipanggil sebagai Mabasid Al-Manakhah apa apa Mabasid Al-Manakhah itu dalam bahasa Melayu Mabasid ini satu kawasan lapang Al-Manakhah ini adalah perkataan yang diambil Okey daripada bunyi unta. Okey. Unta bila dia nak dibangunkan atau tempat didudukkan dia akan bunyi ha ha ha. Yeah? Ah, ya, jadi mana ha tu dapat bergerak ha ha ha. Eh, Di bahasa Arab ni dia unik. Contoh slipper, ship ship. Sebab apa dia katakan ship ship? Sebab kita bila jalan bunyi ship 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 ship. Ya, yes, <laughs> yes Maka perkataan bunyi tadi tu jadi perkataan Untuk menerangkan sifat Sifat bunyi tu dijadikan perkataan untuk menerangkan objek tersebut Itu dapat ke orang kedap Pah, <laughs> Maksudnya penampak Penampak <laughs> okay. Okay. Satu lagi yang saya boleh bagi contoh Bukit Kuai Kian yang ada di Mekah ya. Ada bukit apa nama Abu Kubais Ada sebelah bukit Abu Kubais Berharapan dengan masjid itu Bukit Kuai Kian Kuai Kian ni perkataan yang diambil daripada bunyi pedang, lagak pedang Kiang, Kiong, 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 kiong tu kuai kian. Bahasa peperangan jurhud dengan muna'ah pada zaman Nabi, apa nama ni, Nabi Ibrahim. Selepas Nabi Ibrahim, iaitu Nabi Ismail alaihissalam. Ya nak menguasai kota Mekah. Jadi, bunyi ini salah satu sumber perkataan daripada bahasa Arab. Jadi, begitu juga dengan bahasa al-Manakha ni. Jadi, kenapa dia ambil perkataan unta tu? Unta bunyi unta tu? Baik, dulu, pengangkutan untuk barang-barang, contoh barang dagangan ke apa ke, mereka menggunakan unta. Jadi masa basah dibuat, di sini digunakan sebagai uh, kenderaan untuk mengangkut beban uh, barang dagangan. Jadi mereka akan parking unta kat sini sebelum menurunkan apa nama barang dagangan mereka untuk diniagakan. Jadi nak turunkan unta tu dia akan ha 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 unta pakai bunyi ha ha, ha. untuk duduk bangun pun macam tu juga. Ha, uh, itu itu yang dipanggil sebagai mabasid al almanakhah. Okey jadi kesimpulannya di sini yang pertama tentang uh, kita support bisnes orang Islam. Ya, yang kedua orang peniaga juga berniaga dengan cara yang digariskan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, dan usahakanlah rezeki anda di dunia ini mencari rezeki yang di apa nama diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan sesungguh-sungguhnya mencari rezeki jadi kaya itu semua tak salah. Ya, cuma bagaimana kita membelanjakan, yang pertama bagaimana kita membelanjakan harta kita, yang kedua bagaimana cara kita mendapatkan harta kita. Sekiranya didapati dengan harta yang dengan cara belanjakan pula dengan cara yang baik, ia akan mempercepatkan kita masuk ke dalam syurga. Ini sama dengan hadis yang Rasulullah bagi tahu pada Sayyidina Abdul Rahman bin Auf. Ya? Kita kenal Sayyidina Abdul Rahman bin Auf antara orang yang terkara di kalangan sahabat bagi Nabi SAW. Ya Abdul Rahman kata Sayyidina kata Sayyidina Rasulullah kita kamu antara manusia yang Allah berikan kelebihan pada kamu yang banyak. Ya inilah maksud Rasulullah tu kelebihan harta. Ya dan kamu adalah orang yang paling akhir masuk ke dalam syurga. Yang paling perlahan, kamu akan masuk syurga dalam keadaan perlahan-lahan. Jadi saya nak saya nak pernah Abdul Rahman bin Aw menangis kerana dia nampak dia dapat masuk syurga tapi secara perlahan-lahan. Lambatlah nak masuknya. Okey. Dan Rasulullah bagi tahu dia tips, maka perbanyakkanlah kali kamu bersedekah ataupun perbanyakkan kamu apa nama belanjakan harta kamu di jalan Allah, maka Allah Taala akan permudahkan jalan kamu masuk ke syurga. Okey, ha itu antara salah satu kelebihan bersedekah kita akan dipermudahkan jalan ke syurga. Dan juga sedekah ini dapat melindungi kita daripada azab api neraka sebagaimana Rasulullah pernah bersabda Allah mus ittaqun naru bisyikkatin tamarin. Takutlah kalian akan api neraka walaupun dengan bersedekah dengan sepotong tamar. Sedekahlah walaupun kalian ada sepotong tamar bersedekahlah. Kerana ia akan menjauhkan kalian daripada azab api neraka jahannam ha, Itu antara kelebihan-kelebihan rezeki sedekah Yang pertama, ia akan mempermudahkan kita masuk ke syurga Yang kedua, ia akan aa, menjauhkan kita daripada azab neraka Dan satu lagi, yang besar Kita akan diizinkan oleh Allah Ta'ala untuk masuk syurga dalam satu pintu Yang dipanggil babus sedekah ha, Dia ada pintu sedekah ni Dia ada pintu puasa, dia ada pintu solat, dia ada pintu sedekah Salah satu satunya, boleh masuk pintu sedekah itu antara tiga kelebihan yang memang besar apa nama di akhirat nanti bila kita dapat selalu bersedekah dengan harta yang kita ada ya di dunia macam-macamlah harta kita tidak berkurangan kalau kita akan ada musibah dapat mengelakkan musibah kalau ada sakit Allah akan menjadi asbab kepada penyembuh penyakit kita dengan sedekah hari ini itu antara kelebihan di dunia cuma tadi saya sebutkan atau saya halalkan sedekah yang akan membawakan kita kelebihan-kelebihan di akhirat ya dan kalau kita nak kelebihan yang paling tinggi adalah iaitu kelebihan naungan arasy di padang mahsyar tapi itu ada syaratnya iaitu sedekah secara sembunyi-sembunyi ha, kalau sedekah ni terang ke sembunyi ke asal ikhlas dapat pahala insyaallah Okey, tapi nak tingkatan yang tinggi secara sembunyi-sembunyi sebab ada fadilat khususnya iaitu mendapat naungan arasy Allah. Ya kita berada di padang mahsyar matahari panas terik seumpama sejengkal dengan kita. Nak dapat perlindungan daripada panasnya matahari itu adalah dengan naungan arasy Allah taala. Ha, jadi salah satu golongan yang dapat naungan arasy Allah taala ini daripada tujuh golongan salah seorangnya adalah orang yang rajin bersedekah yang mana bila dia bersedekah dengan tangan kanan tangan kirinya tak tahu. Ah ha, begitu. Itu maksudnya sembunyi-sembunyi maksud lah. hiasannya begitu ya. Okey. Ha, itu antara kelebihan-kelebihan bersedekah yang boleh kita bagi supaya dapat menggalakkan kita untuk bersedekah. Sesungguhnya harta yang kita keluarkan itu tidak tidak habis. Ya maksudnya kalau kita bersedekah kita cuma transfer harta kita ke tempat lain. Okey. Kita boleh guna. Kita cari duit, duit kita kau kata duit ni tak boleh masuk kubur. Tak salah sebenarnya. Duit kita boleh masuk kubur. Tapi kita tukar currency je. Kita daripada Malaysia nak bagi nak pergi ke Madinah ni, kita pakai tak bayar pakai duit Malaysia. Kita pakai-pakai duit apa? Saudi Arabia. Kita tukar dulu kan. Macam tu juga dengan currency di akhirat. Akhirat punya currency pahala. Jadi tukarkan duit kita dengan currency akhirat iaitu pahala dengan amal ibadah bersedekah, wakaf, infak dan sebagainya. Okey, itu antara perkara-perkara yang boleh saya apa nama relatekan ataupun kaitkan dengan perniagaan ini. Ya, perniagaan ni rezekilah. jadi rezeki itu belanjakanlah ke jalan yang sebaiknya. Okey, insya-Allah bismillah. Jom kita sambung